Eh, macam kan? Ni pesakit apa ni? Sakit COVID ke apa? Sakit COVID kan? Main macam kan? First time aku tengok. Siap. Ni ada. Family dia bawa turun. Betul aku drop kat sini. Job pun tak ada waktu ni. Job pun tak ada guys. Ambulan pick up pesakit COVID. Tak tahu lah pesakit COVID ke. Tapi macam orang tua. Sakit COVID ke, sakit tenat ke, Allah Alam. Anyway, itulah dia guys. Korang boleh nampak ke? Ya, yeah, aku nak gerak lah. Aku nak gerak lah. Dekat Ampang ni. Dekat Ampang. Ampang. Okay, mana jam ni? Mana jam ni? Jangan lupa subscribe channel Abang Grab guys. Abang Grab dah pisang ni guys. Pisang ke Ampang ni. Job tak ada. Job cacing. Itu putus. Putus. Job cacing. Putus. Job cacing. Pisang. Kita nak pergi mana ni? Tahu nak pergi mana. Ya. Okay guys, bye bye. Malam-malam hari kita bekerja. Kayuh lagi. Target tak capai lagi. Aduh. Pisang.